Kerajaan perpaduan yang terbentuk boleh menjadi model pada masa hadapan sekiranya mencapai objektif penubuhannya. Dekan Fakulti Kepimpinan dan Pengurusan Universiti Sains Islam Malaysia USIM, Profesor Madya Dr. Muhammad Faizal Kasmani berkata, walaupun ada cabaran-cabaran tertentu, namun kerajaan hari ini akan terus melakukan yang terbaik demi rakyat. Kita mahu kerajaan perpaduan ini kerana kita ingin menunjukkan kepada rakyat bahawa we have to come together. Regardless apa perbezaan yang kita ada, perbezaan dari segi aspek ideologi atau apa sahaja, kerajaan perpaduan itu perlu ada, dan kita lihat jikalau kerajaan perpaduan yang ditubuhkan ini berjaya, bermaksud it's time for RM Nation untuk memikirkan perpaduan antara kaum kita, antara kita sesama kita lah. Sementara itu, orang awam yang ditemui percaya dengan hasrat Yang di-Pertuan Agong untuk mewujudkan sebuah kerajaan kuat dan stabil. Dapat lagi tolongkan bantu rakyat. Kita sekarang cara kos hidup semakin meninggi. Kita punya pendapatan pun tak naik. Banyak lagi orang yang susah. InsyaAllah kita kena ringankan beban rakyat lah. They are doing a very good job, and I hope they will keep doing it and keep doing for our Malaysians, so that our country can be more harmony, you know, and can be peaceful. Ini satu kerajaan yang baru. Kita punya Perdana Menteri pun bertahun dia memperjuangkan untuk dapatkan kuasa. So saya rasa, walaupun saya skeptikal juga dengan kerajaan, dengan kabinet baru ni, tapi saya rasa kita patut bagi peluanglah untuk kita punya pimpinan untuk tunjukkan kemampuan diorang.